kodok perproma. Perproma. Wish. Aduh. Pada diical deui moal eta. Aduh, ampun. Kadudut ampun. Kade. Tuang heula pami bade matot kedah tuang heula. Aduh, euy kabita mah men. Wis. Tuh. Widih, babon. Anjing. Santai. Bangong. Anjing. Bodang, anjing. Malekeun eta mah aslina. Anjing. Babon. Pejap. Pokoknya Mamen. Wih. Ampun. Ekstrim Mamen. 75. Babon. Ayo ke dia. Ayo. No. Sedih guys. Aduh, jangan hiji tadi tuh. Naik. Wis, airnya naik turun. Ayo mamen, ayo. Wis. Mantap. Spesial sambaran buat siapa nih? Abu Kenyet dia. Buat Abu Kenyet. Abu Kenyet. Ugun kodok ya. Masih. Wih. Airnya. Belut gede biasanya. Tamelag. Ditamelag woi. Tuman. Engseng Suki. Engseng Suki. 1 2 3. Alah. Ngeplos. Ngeplos. Sika. Wih. Keburu macel. Setrek pemirsa, riwe. Yo. Ganti joki pemirsa. Ada turun. Wush. Eta. Buntutnya. Wah, mocah. Ganti joki. Ada turun. Wush. Sini dong gas, aduh gas, gimana sih gas kameramennya jadi mah gas? Jual mual. Mual ah. Jual atulah. Mung. Tertajil. Mung. Jual. Butuh sabaraha cing? Peceng. Aduh, paling 500 perak. Beranda tuh. Mung. Ku nomor HP nama wae. Euh nya, cek aing oge. Uish. Meulah tanah eta mah. Uish. Eksekusi mah. Eksekusi. Allah.
Iya. Mataknya jual. Bagong. Guys, ah.